hari ini aku berada di Lebuh Kang Kui. Nampak tak berapa panjang ni kan? Ni semua nak makan cendol punya pasal. Dia beratur panjang tu, sanggup beratur. So hari ni aku nak try cendol tu, sedap mana ke tak. Tapi aku nak bungkus. Sedap mana tu? Nak tunjuklah korang, nak bagi tahu sedap ke tak. Kalau korang rasa macam korang apa nak try, boleh datang kat sini. Alamat je aku bagi kat bawah. Lepas tu lagi satu, jangan lupa like, subscribe dan share. Jom. I've been feeling so down, yeah. Can you tell me why? Can you tell me why I'm down, yeah? Cawan 6. Cawan 6, okay. Yeah. Hello. Bố. Kanang tau. Bố bao kanang tau. Bố tau ya tiêu hả? À tiêu. Giờ tì xa bao 20 mg bố mạch. Cái đó kẹt thử một tiêu á. Bà ghi tu bà dùng ít tạm nha. CK. CK. Bố sửa là CK giúp mình nha. Bài. Order bà lưu. Ấn 5 khắc. Đừng hát ta. Lão bản. Bố mẹ kì chi hào là nhìn thấy khăn ta hồng tâu đó. Hả bố đau cái gì nhiều vấn đề à? Vấn đề không dài bố là bố nhỉ? Mai tau mai chen.Kami nyawa main. Dia cuba lock out. Abang nak pakai cash atau e-wallet. Okay. No problem. Tunggu sebentar saja. Okay, boleh. Bapak, chapter. Thank you. Abang punya 25, 20 sen. Boleh minta 2 kupang lagi ya? 2 kupang. Okay. Faham, 2 kupang. Malam. Sudah tahu dah.24.80 sen, bro. Sorry ya, money sticky ya. Okay, tak apa. Thank you, bro. Welcome. Sini ya, satu. Hi. Cawan dua. No problem, bro. Tambah dua cawan. Baju awesome. Sorry ya, tukar sikit tak awesome. 8.40 sen. Ini dua apa lah? Okay, exactly, bro. Nanti. Thank you. Wait. Tak boleh, cuma boleh.Bisa cakap boleh saja. Like, come on, 1, 2, 3, 4, 5. Okay. Okay, no, I'll baju hitam. Abang baju hitam. Boleh. Okay. So, sekarang ni kita dah beli cendol. Nak beli apa? Laksa pula. Laksa. Katanya orang sama. Famous Penang RB Laksa. Boleh pakai.Sehingga boleh, boleh pay dengan bus. Tapi kita orang pakai cash. Yap. Mana air?
Ai, mana ai banyak oh. Panjang obrato dia. Memang special lah. Kita tak rasa lagi, tak pernah rasa lagi. So kita akan tengoklah apa yang special ni sampai orang sanggup beratur panjang-panjang. Sekarang kita dah beli semua benda yang kita nak. Kita boleh pergi balik ke apartment tu dan kita boleh makan. So kalau korang nak pergi sebab kat sini kan, banyak gila kedai makan. Dia makan. Yang terbaiknya korang kena check lah halal ke tidak. So aku nak balik. Jangan lupa like, subscribe dan share. Aku akan bagi tahu feedback cendol and laksa ni. So bye bye. Makan lama hari ni. Mak bayar parking. Sedap. Kenapa dia ni? Bayar. Dia rasa panggung sedap. Dia ni pakai tersinggung. Sedap, korang kena try. Sekejap aku buka. Is the drum blues, yeah, walk around like who you, yeah, just on